أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى اله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مكسودي ورضاك متلودي. أعطني محبتك ومعرفتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah wa syukurillah Segala puji bagi Allah yang telah mengurniakan kepada kita hidayah dan taufik Mudah-mudahan kita sentiasa memperolehi kurniaan hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala InsyaAllah pada malam ini akan diteruskan lagi pengajian kitab Al-Hikam karya Syekh Ahmad Ibn Atta'illah Al-Iskandari radhiyallahu anhu. Kalam hikmat yang ingin dijelaskan pada malam ini ialah kalam hikmat yang ke-200. Kalam hikmat yang ke-200. يا إيتك تكتشف العبارات قوت لعائلة المستمعين وليس لك إلا ما كنت له آكل عبارات يعني كتكتيته sebagai makanan bagi pendengar yang berhajat dan memerlukannya. Dan engkau tidak mendapat apa-apa daripadanya kecuali yang engkau makan. Yang dimaksudkan dengan kata-kata Syekh Bunalta ini ialah kata-kata hikmah yang dilontarkan yang dikeluarkan oleh seseorang ahli ilmu ataupun ahli irfan ahli makrifat itu dia seumpama seumpama makanan Jadi dia umpamakan kata-kata hekmat itu seperti makanan Sebagaimana badan kita ni Bila mendapat makanan apa yang kita dapat Pertama sekali Kenyang Hilang lapor Yang kedua Kelazatan rasanya Yang dengannya kita akan mendapat tenaga. Mendapat kekuatan. Itulah fungsi makanan. Boleh rasa sedar. Hilang lapor. Hingga timbul kenyang. Pun yang bertenaga. Maka dalam dunia tasawuf. Kata-kata hikmah daripada ahli makrifat itu adalah seumpama makanan yang mana dia akan menghilangkan keahusan hati manusia. Jadi yang haus ni, yang lapar, yang dahaga ni bukan perut. Bukan perut kita saja. Ruh kita pun seperti itu. Jadi makanannya antaranya adalah kalam-kalam hikmah daripada ahli ma'rifat yang mana mendengar kalam-kalam hikmah itu seumpama seseorang boleh makanan akan mengenyangkan yang ini memenuhi keperluan ruhnya bahkan sampai ke tahap merasa kelazatannya. ada orang makan sekadar kenyang saja tapi ada orang makan lebih daripada kenyang, bukan saja kenyang sedap haa ah boleh rasa sedap mulut. Maka demikian juga bandingan yang dibuat oleh Syekh Ibn Atta ini, kalam-kalam hikmah yang dikeluarkan oleh ahli ma'rifat ini, diumpamakan seperti makanan. Ia memenuhi keperluan ruh manusia. Bahkan pada sesetengah orang, bukan saja memenuhi keperluan ruhnya itu, bahkan ia memperoleh kenikmatan. Mencapai sebahagian berdekat nikmatan rohani di sebalik kalam-kalam hikmah yang diungkapkan oleh ahli-ahli makrifat. Kemudian kata Syekh dari sisi yang lain, dari segi yang lain pula orang-orang yang mendengar kalam hikmah ni kalam hikmah kesufian ini... ...kado yang diterima oleh seseorang itu tidak sama. Menurut kado yang kalau makanan go yang membahagikan makanan ni menurut orang yang makan makanan tu. Kalau orang bagi kepada kita sejumlah orang, kita ada sekup pulang, tiba-tiba ada orang bagi makanan. Bagi makanan kita. Maka masing-masing makan tak sama banyak. Ada yang makan banyak, ada yang makan sikit. Jadi, memperolehi makanan kado yang diperolehi oleh masing-masing ini menurut kado masing-masing dan tidak sama. Ada yang banyak, ada yang sikit. Maka demikian juga kalam-kalam hikmah kesufian ini. Maka orang yang mendengar itu dari segi perolehannya tidak sama. Ada yang banyak, ada yang sikit. Atas kalam hikmah yang sama. Atas mutiara hikmah yang sama keberhasilannya tidak sama ada yang banyak boleh ada yang sikit boleh ha. kepelbagaian ini berlaku ini antara ciri-ciri khas ilmu tasawuf sebab itu seseorang sekumpulan murid yang menerima pelajaran daripada gurunya itu tak sama dari segi perolehan dari segi pencapaian dari segi kehalusan dan kedalamannya tidak sama. Bergantung kepada tahap penerimaan masing-masing. Sekalipun guru berkenaan itu ataupun seseorang yang memberikan pelajaran itu memberikan pelajaran yang sama pada sekelompok orang. Tapi penerimaan mereka itu tidak sama. Ini perkara seperti ini dalam ilmu tasawuf sangat ketara. Tapi dalam ilmu lain berlaku juga. Tapi tidak seketara yang berlaku dalam ilmu tasawuf. Macam kalau ilmu-ilmu lain ada orang dengar seorang guru mengajar bab-bab tertentu dalam bab akidah ke dalam bab fiqh ke ada orang faham lebih sikit ada kurang sikit adalah ada nak lagi dah gitu ha, ada orang mendalam sikit ada orang kurang sikit bergantung kepada uh, daya penerapan ilmu yang ada pada diri masing-masing. Tapi dalam dunia tasawuf dalam bidang tasawuf perkara ini lebih ketara lagi. Lebih ketara. Jadi pedoman-pedoman yang diberikan oleh seorang guru tu dari segi penerimaan para muridnya itu tidak sama. Ada yang boleh banyak hanya dengan beberapa patah perkataan yang diungkapkan, dihuraikan oleh guru gurunya tu, maka dia mendapat sejumlah ilmu yang sangat lumayan. Tapi ada juga yang begitu banyak dicurahkan, hanya boleh setiap dua je. Tapi curahan ilmu yang diberikan begitu lama dan begitu banyak, tapi ternyata yang dapat ditangkap, yang diperoleh, hanya sebahagian kecil saja. Ada juga begitu. Jadi perkara seperti ini, ketara dalam ilmu tasawuf. Bagaimanapun aneka warnanya hidangan, maka yang berguna bagi tiap-tiap orang hanya yang dimakannya. Yani, ni, sekalipun hidangan makanan ni, kalau dibandingkan dengan makanan, Hidangannya banyak, lauknya banyak. Macam-macam jenis lauk. Tapi yang akan diperoleh oleh seseorang apa yang menjadi selera dia je. Apa yang jadi selera dia yang, yang yang dia, yang dia makan. Sekalipun lauk ada berbelah-belah jenis. Tapi mungkin tak jadi selera dia orang lain, dia selera sedua je dan dia makan waktu je. Dia boleh banyak tu je. Maka dalam tasawuf pun seperti itu juga. Seseorang guru yang alim tu kadang-kadang mencurahkan ilmu yang banyak tapi yang diperolehi oleh seseorang itu tidak kesemuanya menurut keserasiannya menurut persediaan yang ada pada diri dan masing-masing makan kesukaannya memilih yang dimengertinya. Kalau makanan, seseorang itu dia hanya makan yang menurut apa yang dia selera nak makan. Bukan atas banyak sikit hidangan tu atas hak mana dia selera nak makan. Kadang-kadang dihidangkan penuh saja. Tapi tidak selera nak makan yang lain. Selera dia pada jenis-jenis tertentu dia makan waktu saja. Maka dalam tasawuf pun seperti itu. Ha, banyak. Jadi Syekh Ibn Atta' mengusir dalam hikmat yang ke-200 ni nak beritahu fenomena yang berlaku dalam pengajian ilmu tasawuf. Bahawa para murid yang belajar daripada seseorang guru yang arif ni kadang-kadang sekalipun dari guru yang sama, pengajian yang sama, majlis yang sama tapi perolehan pencapaian tidak sama. Menurut kadar masing-masing. Kalau dalam makanan, menurut selera. Kalau dalam tasawuf, menurut ehwal diri masing-masing. Ehwal diri, keadaan diri masing-masing. Dan ini tidak sama. Terjadi ada tiga orang sama-sama mendengar suara yang berkata Baik. Yas'a tarabiri. Maka masing-masing menerima kalimah itu sendiri-sendiri. Ini kalimah Arab. Yang satu ada tiga orang dengar perkataan yang seperti ini. Baik. Yang satu berkata, salah seorang daripada tiga itu kata, saya telah mendengar suara itu berkata, Is'a tarabiri. Berusahalah, nescaya engkau akan melihat, yakni mendapat kurnia pemberianku. Jadi tiga orang yang dengar ni, salah seorangnya dengar gini, dengar bunyi gini. Is'a tarabiri. Dalam bahasa Melayu, hendaklah kamu berusaha. Kira kamu berusaha, kamu akan memperolehi pemberianku. Kurniaku. Jadi, salah seorangnya dia faham gini, sebab dia dengar gitu. Yang kedua berkata, orang yang kedua pula, ia dengar pesan yang lain sikit. As-sa'ata tarabiri. Oh, yang kedua yang dengar. Pada saat itu juga, engkau akan mendapat, yakni melihat kurnia pemberianku. Ha. Hai, ha. sikit. Kalau mau dua, dengar gitu. Pada waktu itu juga, mau akan dapat. Kuni aku. Oh tadi dok, adalah kamu bosan. Nescaya kamu akan dapat pemberianku. Yang kedua ni, waktu tu juga kamu akan boleh kuni aku. Ini dengar pesan tu juga. Pahing cikik. Yang ketiga, yang ketiga pula berkata, saya telah mendengar. Ma'aw sa'abiri. Artinya, Alangkah luasnya pemberianku. Jadi tiga-tiga orang ini mendengar perkataan-perkataan yang dekat-dekat tapi memberi makna yang lain-lain lagi. Jadi Syekh Ibn Atta' ni ataupun yang mensyarahkan kalam hikmah ini mendatangkan kisah ni ni kisah ria yang pernah berlaku cuma tidak disebut tiga orang yang terlibat ni. Cuma nak beritahu bahawa pernah satu ketika ada tiga orang terlibat mendengar perkataan dari sumber yang sama tapi seorang dengar gini, yang kedua dengar gini, yang ketiga dengar lain lagi. Lain lagi. Jadi Syekh didatangkan kesoh ni untuk menjelaskan kalam hikmat Syekh Ibn tadi. Bahawa seseorang itu akan mendapat menurut apa yang dimakan saja. Kalau makanan lah. Dan apa yang akan dia makan tu menurut selera dia. Itu bak, bak makanan. Kalau dalam tasawuf, seseorang itu akan mendapat manfaat rohani menurut apa yang dia dengar. Dan apa yang akan dia dengar nanti tu adalah menurut ehwal jiwa masing-masing. Jiwa manusia ni tidak sama corok dia. Jadi corok jiwa manusia ini dalam bab ini mempengaruhi apa yang akan didengar. Ha. Kalau kita beli buat catat mudah. Saya ha. juga ni catat mudah sekarang. Sebab contoh gini lah. Ada orang sebut tai itik. <laughs> bagi orang yang memang kerja di orang -orang, dia memang beli itik sebut tai itik tu memang dia faham. Tai ya, tai itik ya. Tapi orang jual kuih, bila orang sebut tai itik, ha, dia <laughs> takat dengan lain <laughs> sebab apa? Masih-masih jual lain-lain. Oh, main hari-hari main jual kuih, dengar orang cakap tai itik. Oh, kuih tai itik. <laughs> kuih. Ha, tapi orang main, orang beli, orang itik, siang malas, malam, siang malam. Orang tak itik. Orang tu tak itik. Si. Kabarnya perkataan tu tu boleh memberi pengertian yang lain-lain menurut ehwa diri masing-masing. Bandingan dekat. Maka dalam tasawuf pun macam tu. Kalimah-kalimah hikmah pengertian tu memberi pengertian yang agak lain-lain. Pada orang yang berbeza. Yang mendengar dari satu sumber apa yang menyebabkan perbezaan ehwa diri masing-masing tu nak beritahu ni eh, kemudian firman Allah Ta'ala yusqa bima'in wahidin wa tufadzilu ba'daha ala ba'din fil ukul suratul rad ayat 4 Artinya, disiram dengan suatu macam air, iaitu yani air yang sama tetapi kami melebihkan yang satu dari yang lain dalam rasa makanannya pokok yang banyak yang mendapat air yang sama hujan yang sama tapi masing-masing memberikan rasa yang berbeza pada waktu berbuahnya rasa lain-lain padahal siram-siramang air yang yang sama saja jadi ayat ini diambil kefahaman secara isyarat oleh ulama tasawuf untuk membenarkan apa yang disebut oleh Syekh Muntaq dalam kalam hikmat bahawa terjadi fenomena seperti ini dalam tasawuf ini yani para murid yang berbeza-beza mendengar kalam dari guru yang sama tapi memberikan kefahaman yang berbeza bahkan memberikan sesuatu yang agak berlainan kadang-kadang maka sebab itu dalam kaedah tasawuf Seseorang tu hendaklah mengamalkan melaksanakan Menurut apa yang dia dengar, yang dia faham dari guru dia. Ah, ha, tu keadaan saya. Menurut apa yang dia dengar, yang dia faham. Hendaklah dia pegang Buah tu. Sebab apa? Masing-masing tidak sama. Tidak sama perolehannya. Berlaku dalam kalangan murid-murid guru kami. Bila dia tanya apa yang guru ajar ke dia tentang sesuatu amalan tu. Masing-masing beri lain-lain belaka. Hmm. Lain tu bukan lain terus oh, doh, Lain sikit-sikit. Maksudnya kalau kereta tu tak lah lah. Cuma ada pattern saga, ada pattern majdi, pattern, pattern lain-lain. Jadi berlaku satu ketika bila pertemuan murid guru kami dulu. Bila masing-masing tanya apa yang mereka dengar tentang ajaran guru tentang perkara ni. Masing-masing kebun lain-lain. Lain-lain belakang. Nah, nah, nah. nah, ini kadang-kadang apa yang dengar itu, tu menurut kadar masing-masing. Firman Allah Ta'ala Qad alima kullu unasim Surah Suratul Baqarah ayat 60 artinya masing-masing golongan telah mengetahui di mana tempat minumnya sama sekali ayat yang sebelum itu nak menyatakan bahawa sumbernya satu tetapi membuahkan rasa yang berbeza-beza kalau secara zahirnya fenomena pokok yang tumbuh ni siraman air hujan yang sama tapi rasa buah yang dihasilkan tu berbeza-beza maka kefahaman isyaratnya ahli tasawuf mengambil kefahaman isyarat dalam dunia tasawuf pun seperti itu yakni kalimat-kalimat yang diungkapkan oleh seseorang guru tu ahli makrifat tu didengar oleh orang yang berbeza dengan kefahaman yang kadang-kadang ada kelainan sikit ada perbezaan sikit dan ini fenomena biasa dan masing-masing tahu kalau ayat yang kedua ini qad alimakullu unasi masyrabahum Masing-masing sudah tahu di mana tempat minumnya. Masing-masing menurut kado masing-masing. Ha, menurut kado masing-masing. Muhyiddin Muhammad Ibn Arabi radhiyallahu anhu berkata. Ini tokoh yang agak kontroversi sikit. Tapi dikutip kalamnya di dalam syarah kalam hikmat ini. Tapi jangan kita keliru. Ada dua orang yang terkenal dalam sejarah kesarjanaan uh, kesarjanaan Islam yang namanya berkak Ibnu Arabi belaka. Orang panggil Ibnu Arabi gelaran yang suhu. Tapi dua-dua ni mari daripada Andalus belaka, mari daripada Sepanyol belaka. Sebab satu satu ketika dulu Sepanyol ni wilayah Islam. Kerajaan uh, apa ni? Uh, uh, kerajaan uh, dalam wilayah kerajaan orang Islam masa tu kerajaan Utsmaniyah, eh, kerajaan bapa ni Umayyah di Andalus. Jadi di situ telah melahirkan sejumlah ulama besar. Yang mari lagi tempat tu. Antaranya dua orang ni, nama dekat-dekat Ibnu Arabi. Jadi ulama nak supaya jangan kita keliru maka dia tambah dibezakan sikit dari segi je, kan. Satu bernama Ibnu Arabi tak ada alif yang satu lagi ditambah alif lam. Ibnu Al-Arabi. Nak beza supaya tak keliru. Salah seorangnya sufi besar. Ali Tasawufo. <laughs> yang seorang lagi Ali Fekofso. <laughs> Kecenungan berbeza. Ibnu Arabi tak ada alif lam. Ini sufi besar. Kurung ke-6 hijrah. Ibnul Arabi ini fekoh besar. Pakih yang besar. Kalau tak, tak silap, mazhab maliki tak silap. Lebih kurang, tempoh hidupnya lebih kurang juga lah. Kalau Muhyiddin Muhammad Ibn Arabi, ini merujuk kepada Ibn Arabi Sufi. Al-Tasawuf. Baik. Berkata, beliau berkata, Pada suatu hari, kami mendapat undangan dari teman Zaqaqil Al-Qanadil di Mesir. Tiba-tiba di situ bertemu dengan guru-guru. Jadi bila ada undangan, masing-masing mau -masing pergi lah. Rupanya dalam majlis itu ramai guru-guru sufi, guru-guru alim ulama, ada dalam majlis itu. Dan setelah hidangan dikeluarkan Di situ ada suatu wadah dipakai untuk tempat kencing. Ha, orang waktu beri dengan makanan. Tapi situ ada satu tempat. Satu benda tempat. Tapi tempat ni tempat orang guna buat tempat buang air kencing. Ha, <tuh> orang tua kita dulu orang sakit-sakit kan ada. Dia buat alat tu. Alat. Orang yang uzur. Orang yang nak kita tandas tu. Tandah bergerak tu orang tu. Alah sebentar Aku boleh halih tu. Ha. Hmm. Ada suatu wadah, satu bekas dipakai untuk tempat kencing. Tetapi kerana sudah tidak terpakai lagi, maka dipakai juga untuk tempat makanan. Oh. Asalnya bekas tu bekas tempat orang buang kencing. Tapi orang bila dak pakai dah untuk tujuan tu okey kali diguna pakai untuk waktu makanan juga. <laughs> boleh juga. <laughs> ha boleh tu. Ha. Kalau kita pergi ke negara dalam Arab kita akan tengok ada dua makuk landah. Dia pula se gini. Se untuk buang air besar, se untuk buang air kecil. Ini buat suku-suku. Di -suku. Mesir, sekarang Dulu zaman saya gitu. Ada dua makuk. Ha, untuk buang air besar tu buang air kecil saja. Sebab aku Maka setelah selesai orang-orang makan jadi orang makan, makan makanan yang dihidangkan salah satu bekah yang digunakan untuk meletak makanan, bekah tadi itu. Letak makanan. Tiba-tiba wadah itu berkata, ah bersuara, bekah tu bersuara. Perkara seperti ini tidak aneh, banyak berlaku. Banyak berlaku. Pada zaman Nabi pun ada batu-batu yang bertasbih. Sebagai, kalau berlaku pada Nabi, sudah tentu itu sebagai mujizat lah. Batu bertasbih, batu berbicara, ada berlaku. Kalau benda ni berlaku kepada para awliya, orang oh, panggil keramak lah. Nah, jadi perkara ni bukan perkara aneh. Baik, wadah itu berkata, yang ni bersuara. Kerana kini saya telah mendapat kehormatan. Dipakai tempat kekotoran. Kemudian ia. Ha, kerana kini saya telah mendapat kehormatan. Dipakai tempat kekotoran. Kemudian ia belah dua. Ha, jadi. Jadi. Asalnya bekah tu tu bekah digunakan untuk buah naji. Tapi sekarang digunakan untuk makanan. Tiba-tiba bekah tu terbelah dua, terbagi dua. Syekh Muhyiddin bertanya kepada hadirin, tanya kepada orang yang dengar, dengar kalang tadi tu. Apakah kamu telah mendengar apa benda yang kamu dengar tadi itu suara daripada bekah yang digunakan untuk mengisi makanan yang asalnya tempat orang buah najih tu. Kau dengar dia kata benda? Dia tanya kepada orang hadir ni. Jawab mereka. Ya kami mendengar ia berkata. Ha, orang ramah awak dengar ni, dia dengar gini. Sejak saya dipakai tempat makan untuk guru... Maka saya tidak mahu menjadi tempat kotoran lagi. Ha, orang ramai dengar gitu. Ha, jadi kata bekah tu bersuara. Oleh kerana aku ni telah digunakan untuk menjadi bekah makanan kepada guru-guru ni. Maka aku tak mahu jadi dah bekah untuk tempat buang benda kotor-kotor dah. Ha, jadi itu yang dengar oleh orang ramai. Lepas aku tak mahu jadi dah tempat untuk buang belum benar kotor. Baik. Berkata Muhyiddin tidak begitu katanya. Tapi kata Syekh Muhyiddin apa yang didekati oleh bekas tadi bukan yang mendengar tu. Bukan seperti yang mendengar tadi tu. Jadi apa yang dia kata? Katanya berkata Muhyiddin tidak begitu katanya. Bertanya pada hadirin jadi hadirin pun tanya, kalau gitu apa benda yang dikatanya? Lalu berkata apa? Ya, Bertanya hadirin, lalu berkata apa? Jadi bila Syekh Muhyiddin ni kata, apa yang mengkata kata tadi tu, apa yang didengar oleh orang ramai tadi, gini-gini, ni gini, gini, kata Syekh Muhyiddin, bukan. Orang yang kata sebenarnya bukan seperti yang mendengar tu. Jadi orang ramai tanya semula tadi, kalau gitu, apa yang dikata oleh bekah tadi tu? Jawab Muhyiddin. Ah, ha, ni menurut pendengaran Muhyiddin pula. Demikian pula hatimu setelah mendapat kehormatan dari Allah dijadikan tempat iman maka janganlah rela ditempati najis-najis syirik maksiat dan cinta dunia. Kata moyang ini ni yang aku dengar. Ha, orang-orang dengar lain. seperti inilah Kisah ni nak didatangkan untuk menceritakan pengalaman belajar tasawuf. Ada seorang dengar gini, orang lain dengar kok lain. Ah, ha, kefahaman dia. Orang ramah tengok pekah ni kata, oleh kerana aku ni orang guna buat makan untuk majlis guru-guru, aku diberi penghormatan. Lepas ini aku tak boleh jadi tempat orang buang benda kata. Itu orang ramah dengar. Ha, dia faham dengar kok lain pula. Iaitu yang dengar oleh Muhyiddin Bekah tu bukan bekah, bekah tu hati manusia Bila mendapat kehormatan daripada Allah Ta'ala Sehingga dijadikan tempat iman Tempat letak iman Maka janganlah selepas daripada ni Dia jadi tempat-tempat kotor pula. Tempat masuk ni maksiat, syirik dan sebagainya Jauh beza dengar Jadi yang Syihah Muhyiddin dengar lain Yang orang Man dengar lain Jadi yang didengar oleh Syekh Muhyiddin itu adalah kalam-kalam isyarat. Demikianlah kalam hikmat Syekh Ibn Atta' yang kedua 200 Menyatakan kepada kita bahawa apa yang nak diberitahu oleh Syekh Muhyiddin ini. Bahawa dalam pengajian tasawuf ada saja fenomena seperti ini berlaku yakni kalimat-kalimat yang diungkapkan itu kadang-kadang memberikan kefahaman yang berbeza kepada pendengar menurut ehwal diri masing-masing dan perkara seperti ini berlaku sangat ketara dalam dunia tasawuf <tuh> kemudian kalam hikmat Syekh Ibn Atta' yang ke-201 Rubbama ambara anil maqami man istashrafa alayhi wa rubbama anhu man wasala ilayhi wa zalika multabisun illa ala sahibi basiratin ah ha, ha, ini, ini ada pedoman sikit maksudnya ada kalanya orang yang membicarakan yakni menerangkan tentang sesuatu maqam yakni tingkat dalam kewalian itu seseorang yang ingin sampai kepadanya dan baru mengintahinya dan adakalanya orang yang membicarakan itu orang yang telah sampai ke dalamnya dan yang demikian itu kabur Kecuali terhadap orang yang tajam mata hatinya dan yani terang hati nuraninya. Baik, apa maksudnya? Syekh Bunal nak beritahu tentang orang-orang yang membicarakan tentang makam-makam tasawuf. Perkara ini baik untuk kita fahami. Terutamanya pada zaman kita ini. Saya melihat perlu kita tahu kerana ada tujuan tertentu yang agak lain daripada tujuan orang zaman dulu. Orang zaman dulu, dia perlu tahu benda ini untuk mengetahui bahawa tempat dia nak belajar tu tempat guru yang betul. Orang dulu, dia perlu faham ilmu ni Supaya apa? Supaya dia dapat tahu. Nanti saya akan jelaskan. Supaya nak kena siapa dia guru hak betul-betul. Jadi orang dulu dia perlu tahu. Kalau hikmat ni untuk tujuan mengecam guru yang sebenar dengan guru yang guru yang ma mahir dan guru yang kurang mahir. Tapi zaman kita hari ni saya nampak bukan untuk tujuan tu saja. Kita perlu tahu benda ni. Ada tujuan lain lagi. Tujuan apa? Hari ni... Perkara-perkara yang seperti ini yang akan saya jelaskan ini dijadikan oleh sesetengah golongan hari ini sebagai barang perniagaan. Hari ini. Persoalan-persoalan kewalian, kekeramatan, kearifan. Kalau dulu orang main ilmu ini untuk tujuan pemakaian, untuk dipakai, untuk dipaham. Hari ini digunapakai oleh sesetengah golongan untuk tujuan meraih pengikut, mencari mencari murid dan mencari pengikut. Jadi kalau ada kena gaya, termakan kita, terpengaruh kita, terjerat kita. Kita maaf saya nak beritahu contoh. Ada kalanya perkara-perkara seperti ini dalam sejarah sudah memberikan kita satu pelajaran bahawa dia dalam sesetengah kih boleh mengakibatkan akibat yang sangat buruk. Tapi saya nak kabar CPCP -CP je lah. Dulu kita pernah dengar sejarah yang berlaku di negara kita. Seorang ahli politik, wakil rakyat mati dibunuh dan dikerak berbelah-belah. Tapi tak mahu kabar nama lah. Penuh berlaku dalam sejarah. Kena kerak berbelah-belah oleh sesiapa yang sudah kita sedia maklum. Bagi orang yang tahu mengikuti kisah ni ni sedia maklumlah orang berkenal. Dan kalau tak silap saya saya pernah jumpa orang ini pada awal tahun 90-an. Pada masa tu saya mengajar di Kija. Ha, dan orang terlibat dengan pembunuhan ni masa tu dia dia berpusat di Kija. Pada masa tu. Dan saya mengajar di situ di sekolah menengah Kija. Tahun awal 90-an dulu. Dan dengar-dengar ceritanya, orang kampung mengenali orang berkenaan yang di kemudian hadir disabitkan sebagai membunuh ni. Orang berkenaan sebagai ahli makrifat. Orang yang pakai jubah, pakai serbah, mengajar ilmu makrifat. Ha. Ha. Itu dia. Temudak temunya katang berbelah-belah. <tuh>, kena katang. Dan bukan satu kes ini. Masih ada kes-kes lain yang tidak dilaporkan. Ani nak beritahu. Jadi pedoman ni perlu kita faham. Kalau orang dulu dia kena belajar ilmu pedoman ni nak cam mana guru yang boleh dia nak pergi belajar, mana guru yang yang belum sesuai untuk dia belajar. Tapi kita hari ni bukan sekadar tu saja. Belajar kena faham dan ni supaya jangan kena tipu. jangan kena tipu seperti ini. Jadi orang kena masa waktu ni syak dah juga dah jelas. Nanti saya jelaskan pedoman ni insya-Allah pada kuliah-kuliah yang akan datang. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته